Okey, hari ni kita akan masuk gabungan. Eh, gabungan biasanya dia punya keyword kat sini kita kira keyword dia adalah uh, pilih. Kan? Ha? Pilih choose. Okey, tapi kamu kena tengok juga keadaan soalan tu nanti. Bila dia biasa buat kamu dah jumpa dua tiga soalan tu kamu akan fahamlah eh ha, pasal gabungan ni. Dan gabungan biasanya kebanyakannya yang melibatkan manusia pemilihan AJK, eh, jatuh kuasa semua tu gabungan. Okey. Kita tengok uh, kita terus buat berdasarkan latihan lah 4.7. Okey muka surat 134. Dah situ lah. Nombor 1. nombor 1 dia dah ada gambar otak dah. Ha, belum apa-apa. Start-start gambar otak dulu. Terdapat 12 orang pemain dalam dalam pasukan bola baling sekolah. Tentukan bilangan cara seorang pelatih boleh memilih lima orang pemain. Okay. Sebagai penyerang, penyerang dua, penyerang tiga, tahanan satu, tahanan dua. Wow, dia cerita dia kan. Okay. Untuk pemain, eh, kenapa dia ada B ni? Oh, patutlah gambar ni soalan dia ada otak. Eh. <cana> Kena pakai otak juga. Kita tak payah pakai otak. Tengok macam betul-betul. Terdapat 12 orang pemain dalam pasukan bola balik sekolah. Tentukan bilangan cara. Seorang pelatih boleh memilih 5 orang pemain. Itu senang aja, Tapi masalah syarat dia bagi. A. Sebagai penyerang satu. Penyerang dua. Penyerang tiga. Penyerang pertahanan satu. Dan pertahanan dua. Okay. Kemudian B. Macam mana soalan ni? Tuan B2 itu sebenarnya B2 ialah keseluruhan dia. 12 C5. Kena baca balik soalan tu. Lah. Tentukan bilangan cara seorang pelatih boleh milih lima orang pemain untuk bermain dia. Macam tu? <laughs> ya. Yeah. Yang pertama tu dia guna P. Yang kedua tu dia guna C. Choose. Ah, ha, itulah. Ha, ah, kita tengok yang first ke sebab dia lebih spesifik. Dapat dua pemain dalam pasukan bola-bola sekolah. Tentukan bilangan cara uh, seorang pelatih boleh memilih lima orang pemain. A tu. Kamu tengok soalan A tu. Dia spesifik sebagai penyerang satu, penyerang dua, penyerang tiga, pertahanan satu dan pertahanan dua. Dia spesifik dia bukan uh, gabungan. Dia adalah pilih atur. Jadi dia adalah dua belas, P, lima. Tapi B tu dia kata apa? 12 orang nak pilih 5 orang aje terus. Jadi terus kita akan dapat 12C5 macam tu kan? Macam ni siapa? Betul. Okey. Ya betul. Okey, saya punya screen macam biasa dia dah blue. <laughs> saya tak nampak apa benda dah. Kalau ada apa-apa kau bagi tahu kan. Nombor 2. Kelas 5 Al-Biruni mempunyai 25 orang murid kan? Al-Biruni ada 25 orang murid. Tiga orang wakil dari kelas itu dipilih bagi menghadiri satu kem motivasi. Ya. Macam mana nak kira guna C tu, Cikgu? Ha, nak kira guna C ni tekan kalkulator. Oh, kalau manual-manual. Kalau kalkulator tahu yang manual. Kalau manual, orang dah tak pakai manual sekarang ni. Bukan kalkulator. Ha, kira? Ha? Kalau jalan kerja tak ada, warkah ni satu-satu je. Ini jalan kerja dia kamu tak boleh tulis jawapan terus je kena benda ni yang penting tu, sebab tu saya tinggal je. Yang ini kamu kena kira tekan ke kereta, yang ini pun kena tekan ke kereta. Okay? ini jalan kerja dia. Jalan kerja dia tentukan tu je. C apa P ke macam tu je. Kan? Ah zaman dulu zaman saya pun dulu, kita orang tak pakai yang manual tu tau. Kita orang akan pakai uh, buku sifir. Dia ada buku sifir. Kena uh, 12 C5 pergi tengok kat sifir dia. 12 C5 berapa? Macam tu. Okey. Nombor 2, kecuali soalan dia nanti kita tengok ada soalan yang kena pakai formula tu ada soalan tapi tak banyak. Nombor 25 a nombor 2 ni kelas Albro ni ada 25 orang murid, 3 orang wakil dari kelas tu dipilih mandiri camp. Ni senang betul. 25 C 3. Macam tu je. Sebab tu markah dia tak banyak. Dia duduk dalam kertas satu kebanyakannya uh, gabungan ni kan. Okey. Nombor tiga pun sama. Kamu tekan kalkulator terus kan. Berapakah bilangan cara bagi memilih empat huruf dari set PQRST? Nampak? Dia punya keyword dia apa? Memilih empat huruf. Berapakah bilangan cara? Kita terus ambil je. Semua huruf ada enam. Kita nak pilih empat. Dah. Cukup. Okay. Ha, itu beza. Beza antara pilih dengan uh, dengan susun ni pilih atur pilih atur ni dia lebih spesifik kamu kena susun kan ha? maksudnya susunan dikira gabungan dia tak spesifik jadi dia hanya kita pilih saja tak perlu susun contoh kalau kita ada a b c kalau pilih atur kan ha? A, B, C. ah ha, ini dikira satu. Kan? Kemudian A, C, B dikira. Kemudian B, A, C pun dikira lain. B, C, A dikira lain. C, A, B dikira lain. C, B, A pun ni berbeza. Ah ha, bagi pilihan tu dia kata semua ni adalah berbeza. Sebab mengikut susunan tu Kan? Gabungan dia macam ni je. Satu je. Satu je. Dia tak kira ni. Dia tanya siapa ada dalam tu. Ada tiga orang. Siapa orang tu? A, B, C. Yang ini sama, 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 sama. Dia anggap sama je. itu maksud kita panggil dia gabungan. Itu nama dia dia gabung. dia gabungan. Okay. Eh, kamu tekan calculator terus kan. Okay. Terus pergi nombor empat situ. Muat, muat, muat. Nombor empat. Mula-mula ni senang. Terus je. A, B, C, D, E, F, G, H. Merupakan bucu-bucu bagi sebuah oktagon sekata. Cari bilangan pepenjuru yang dapat dibentuk daripada oktagon itu. Uh, ha. okay. Sama juga cerita dia. Eh, pepenjuru dapat dibentuk daripada oktagon itu. Maksudnya kalau kamu tengok oktagon. Kita buat oktagon dah tak kisah. Uh, apa -apa? 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Dia kata berapakah pepenjuru yang kita boleh buat daripada oktagon itu. Kamu kena ingat. Eh? setiap otagon ni, setiap titik dia, dia ada berapa pepenjuru? Satu, dua, tiga, empat, lima. Macam tu. Ha, dia boleh pilih lima. Nampak? Ha, jadi yang ni, dia boleh pilih macam tu je. Ha, tapi kalau dalam, uh, kalau pilih atur, dia satu-satu kena -satu kira. Kalau gabungan, nanti jumpa mamat ni, mamat ni akan pilih benda yang sama. Dan dia tak pilih lah, dia tak ikut lah. Jadi kita ambil terus semua ada berapa titik? Ada 8 titik. Kan? Dan nak jadi pepenjuru perlu berapa titik? Nak jadi penjuru perlu berapa titik? 8. Berapa titik untuk nak jadi pepenjuru? Semua ada 8. Kan? Nak jadi pepenjuru berapa titik kita kena sambungkan? Hmm? Berapa titik? Tujuh Tu lapan je Haa dua je Dua aja. Nah. je Kenapa dua? Cuba tengok Dia nak jadi penjuru Kita hanya sambungkan yang ini dengan ni Ada kiri yang lain? Tak ada Atau yang ini yang ini Atau yang ini yang ini Atau yang ini yang ini Atau yang ini yang ini, yang ini. Maksudnya Kita perlu sambungkan Dua titik untuk menjadi penjuru Nampak? Tapi ada titik yang kita tak ambil Ha, kita kena tengok okey saya tukar bagi padam bagi nampak kan eh. cerita dia ha? eh sasar sikit baru nampak sikit okey contoh eh okey saya ambil kat sini octagon saya besar sikit tukih okay. octagon macam tu macam tu ini octagon Oktagon semuanya ada 8 titik kan? Eh? Okey. Jadi dia tanya apa? Cari bilangan pepenjuru yang dapat dibentuk pada oktagon itu. Oktagon tu nak jadi pepenjuru, dia kita kena sambungkan dua titik. Kan? Eh? Kecuali orang sebelah-sebelah dia. Lain semua kita boleh sambung kecuali orang sebelah-sebelah dia. Kan? Eh? eh saya ambil, contoh yang ini nak jadi saya akan ambil dia sambung ke sini, sambung ke sini, sambung. Kita sambung dua titik. Eh? Kecuali orang sebelah-sebelah dia. Itu saja. Okay? Kalau mamat ni pun sama. Dia akan sambung dua titik. Nampak? Eh? Kecuali orang sebelah dia. Eh? Jadi kalau kamu tengok sini, nak jadi pepenjuru, kita akan sambungkan dua titik sahaja. Eh? Dua titik saja. Jadi kat sini kita akan ambil Adakah 8.88 ni kalau kita sambung akan jadi penjuru? Cuba so, tengok. Sambung, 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 sambung. Jadi penjuru 2 titik. Jadi jawapan dia kat sini kita akan ambil 8. Daripada 8 titik, kita hanya pilih 2 saja. Ha, kita hanya pilih 2 saja untuk kita namakan sebagai pepenjuru kita akan pilih dua tapi ada kecuali ha, sebab dia tak boleh orang sebelah dia orang sebelah dia ni tak boleh eh kita boleh pilih apa 8 1 1 2 3 4 5 boleh pilih 5 ya eh? betul ke Kalau empat, kita pilih dua. Tiga, pilih dua. Cuba tekan kalkulator. Berapa ni? Siapa kan? Tekan kejap. Lapan C dua. Dua puluh lapan. Ha? Berapa? Dua puluh lapan. Dua puluh lapan. Dua puluh lapan Kalau empat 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 C2 berapa? Enam Empat C2 Oh enam Salah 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 dia tolak bilangan bucu itu. Tapi kenapa? Ya, eh. kena tolak, kena tolak ni. 28 tolak 8 jangan kena Tapi kenapa tolak bucu itu? Ya, sebab yang ini saya ambil kita sambungkan semua dua titik yang ada tau. Tapi saya kena fikir kena tolak dua orang ni. Setiap satu ni dia tak boleh sambung kepada orang sebelah-sebelah dia. Nampak? Ah ha, ni garisan-garisan. Oh betul lah. Aduh. Itu aje cerita dia. Okey. Lupa pula. Okey saya cerita balik. Explain. Ah ha, dia macam ni tau sebenarnya cerita dia. Dia kita kena anggap macam mana kita nak sambungkan ortagon ni katakan tak ada titik. Kita ada titik je. Ah ha, ini adalah ortagon sekata namanya. Nampak eh? Titik saya buang titik ni. Okay. Lepas saya buang titik ni, saya nak sambungkan 8-8 titik ni, saya nak sambung kepada 2 titik je. Saya nak pilih 2 titik. Mana-mana titik saya nak sambung. Itu namanya 8C2. Maksudnya kita sambung semua. Semua kita sambung. Maksudnya saya ambil sambung, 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 sambung. Mana-mana 2 titik sambung. Dia akan jadi apa? Semua kamu akan dapat 28 garis. Ha, kita sambung semua. Maksudnya ni sambung, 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 sambung semua ni. Ni sambunglah semua. Semua kamu sambung. Ni sambung sini. Sambung semua benda ni. Kita sambung. Setiap titik ni kita sambungkan. Nampak? Saya sambungkan semua ni. Bila saya sambung semua ni. Dah sambung belum ni? Ni belum? Ni sini? Okey belum? Ada lagi dah? Oh ni belum. Ha, maksudnya kalau sambung semua ni. Semua akan ada apa? 28 garis. Boleh faham? Okay. Ha, itu maksudnya kita ada 8 titik, pilih 2 titik, sambungkan. Semua akan ada 28 garis. Tapi soalan hanya nak pepenjuru. Pepenjuru maksudnya, yang luar ni tak pakai. Sebab yang luar ni, dia bukan pepenjuru. Nampak? Ha, sebab tu kita kena tolak balik yang luar semua. Yang kita ambil 28, tolak dengan 8. Dapat jawapan, 20. Ini boleh pakai untuk semua soalan. Semua poligon semua poligon. Okey, contoh eh, contoh kita ambil contoh contoh. Saya tanya kamu, okey, segitiga ada berapa penjuru? Segitiga ada berapa Enam. penjuru? Ha? Enam ke cikgu? Tak ada, kosong. Ha? <laughs> Tengok, kosong. Kenapa? Tengok, cuba tekan kalkulator. 3C2 Kan, tolak dengan satu, dua, tiga. Dia tak ada penjuru sebenarnya. Segi tiga mana ada penjuru Kita tak boleh nak sambung mana-mana pun. Paksi simetri ada, pepenjuru tak ada. Nampak? Ini akan dapat pepenjuru. Bilangan pepenjuru untuk segi tiga sama dengan kosong. Tak ada. Kalau segi empat, nampak segi empat? Segi empat ada berapa pepenjuru? Ha, kita boleh guna empat, c dua, tolak dengan satu, dua, tiga, empat. Okay, kamu akan dapat apa? Dua. Dua, betul. Kenapa? Sini dan sini, betul? Ini namanya pepenjuru untuk segi empat. Ha, dia boleh pakai. Jadi soalan ni, kalau dia tanya pepenjuru, apa poligon pun kita boleh pakai formula ni. Maksudnya kita akan buat 8, pilih 2, maksudnya sambung mana-mana 2 titik. Kemudian apa kita buat? Kita tolak benda yang kita tak nak, yang bukan merupakan pepenjuru. Kan? Eh? Ha, dia sama juga contoh titik macam ni lah saya buat. Eh? Saya pada mana kejap. Eh? Boleh faham ni? Boleh. Boleh eh? Okey. Contoh saya buat. Saya cuba cipta satu soalan kejap. Ini saya, saya dah ingat soalan-soalan dia lebih kurang macam ni lah. Eh? Okay. Contoh saya bagi. Atas ada satu uh, apa? barisan titik ada empat. Bawah ada tiga titik. Okey, kan? Okay, cuba tengok. Apa saya buat? Ni terus eh. Garisan titik. Ada satu garisan, ada empat titik. Bawah ada garisan, ada empat titik. Soalan dia, berapa segitiga kita boleh buat daripada sambungan titik-titik tersebut? Berapa segitiga kita boleh buat? Ha, cuba kita tengok. Macam mana kita nak kira? Berapa segitiga kita boleh buat? 5. Wah, 5. Banyak siapuan. Ha, cepat tengok. Berapa segi tiga? Ni kan? Satu segi tiga. Kalau kita sambung macam ni saja. Segi tiga, betul tak? Kan? Kalau sambung ke sini? Huh. Ada ada lain cerita dia segi tiga dia. Nampak kan banyak kan? Ha banyak. Kalau macam, macam kalau kita sambung-sambung-sambung-sambung sambung, selalunya sambung, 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 kita boleh buat banyak segi tiga. Kalau macam ni pun segi tiga juga ni. Tengok. Ya setuju ah. Eh. Okey. Macam ni pun segi tiga. Ni. Ini segi tiga. Nampak? Ha ni pun segi tiga. Jadi macam mana cerita dia? Ha cerita dia macam ni. Kita boleh guna Gabungan untuk menyelesaikan masalah ni. Okay. Cerita dia macam ni. Senang je. Ya? Nak jadi segi tiga. Ada dua kes. Ada dua kes. Macam mana kes yang pertama? Saya akan guna. Mana-mana. Dua titik di atas. Sambung dengan satu titik di bawah. Kita buatlah macam mana pun. Dua titik atas campur satu bawah. Pusinglah macam mana pun. Dia akan dapat segi tiga. Betul? Okay. Kes kedua. Saya boleh ambil dua bawah sambung satu atas pun akan jadi segi tiga jadi kita ada dua kes untuk buat gabungan macam mana nak selesaikan gabungan senang aja kes yang ini atas ada empat titik ada empat titik kita hanya pilih dua saja okey jumpa dengan bawah ada tiga titik kita pilih satu saja kita akan dapat jawapan dia tapi untuk kes yang ini Kan? Dan kes kedua, apa jadi bila kita pilih dua pula kat bawah? Ada tiga orang kat bawah, kita hanya pilih dua sahaja. Manakala yang atas ada empat, kita hanya pilih satu je untuk kita sambungkan. Jadi kita dapat jumlah dia, ini adalah jumlah segitiga yang boleh dibentuk daripada titik-titik tu. Ha, ni kalau sebelah jumpa adalah soalan SPM. Okay? cuba kamu kira tengok berapa titik. Banyak ni. Banyak segitiga boleh buat. 16 cikgu. Yang atas berapa atas? Sembilan. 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 Bawah? Lima, uh, tujuh. Ha? Tujuh. -uh, cikgu, tujuh. kan? Eh, tujuh ke? Uh -huh. Betul. Jumlah, semua ada? 16. 16 segi tiga. Wah, maksudnya kita tak nampak kalau kita nak buat sendiri je no. Jadi ada 16 segi tiga yang boleh dibina. Sebab tu kalau kamu tengok ada kadang-kadang pergi supermarket, dia bagi kotak. Kan? Ada titik-titik-titik, dia tanya berapa kotak boleh buat? Berapa banyak kotak yang kita boleh buat? Sebenarnya dia boleh menggunakan gabungan untuk mengira. Orang tak pergi lukis satu. Ha, jam. Ha, sebab tu dia orang boleh teka. Dia buat tandingan kan. Cikgu okay. lebih aku. Sahabat. Eh, lebih eh? Lebih. Salah kira eh? Berapa apa? Atas tu 18. 18. Ha, syarak ni salah tekan kalkulator ni. Ni bawah? Bawah 12. 15. 12. 12. Jadi dapat 30. 30. Hai. Ah ha, cikgu saya pergi tekan butang tambah cikgu. <laughs> tambah sini. Ha ah. Uh -uh. Oh okey okey. Dalam saya tak ada kalkulator kau buli saya tak apa kan. Ha? Okey. Pakai iPad cikgu. <laughs> iPad saya tu tengah charge nak main Mobile Legend. <laughs> okey, kita masuk latihan seterusnya nombor 4. Ya ya ya. Cikgu cikgu. Uh... Yeah. Yang kan tadi pilih titik tu dia kena pilih dua je ke? Kalau tiga pilih satu? Tiga pilih yang mana? Yang mana? Yang mana? Tiga titik. <laughs> yang tadi garis yang segi tiga tu. Lho. Segi tiga kan. Ah ha. ha, dia ha. sebab dia satu dia bila bila dia satu baris ni kan bila dia satu baris kita tak ambil tiga-tiga. Sebab yang kita nak sambung ambil dua je. Nampak? Dia kita akan kena, ha? kena ambil dua je lah dia tak. Ha, sebab soalan dia kita nak buat segitiga ha, Bila kita nak buat segitiga tiga cuma kita hanya sekejap, pilih Cuma cikgu dulu eh? ya, eh? Okay kan? Ya, eh? cikgu ambil ha? yang bawah tu semua Lepas tu cikgu sambungkan dengan mana-mana atas satu Atas? Ha, kita tak ha. boleh ambil semua sebab dia satu garis Kita hanya ambil poin ujung dengan ujungnya Kamu nak ujung mana? Kamu nak ni dengan ni ke oh, ni dengan, dengan ni pilih? dua je lah tak boleh Ah sebab dikira benda oh, ni semua. dia okay. ah dia tak boleh ambil semua. Dikira ni jadi satu garis. Sebab dia duduk Amp. satu barisan. Amp. Kalau dia tak duduk satu barisan cerita lain. Ah. Ha. Sebab dia satu barisan masih nak buat segi tiga, kita kena pilih dua ujung je contoh saya ambil ni dengan ni sambung mana-mana satu akan jadi segi tiga. Ataupun saya ambil ni dengan ni sambung mana-mana satu akan jadi segi tiga juga. Okey? Ha, kalau kita ambil tiga ni tak ada effect. Ha, nak buat segi tiga. Okay, sama kalau nak buat segi empat macam mana? Segi empat, segi empat. Kalau segi empat macam mana? Berapa banyak segi empat boleh buat? Macam ni kita nak buat? Kalau segi empat, dua atas, dua bawah. Yes, kita ambil dua atas, ambil dua. Bawah macam tu. Buat macam tadi balik. Ha, boleh? Ha, tapi cuma segi empat ni kurang segini. lah. Sebab bila kita ambil dua atas, dua bawah. Dia tak ada timbal balik. Nampak? Dia tak ada timbal balik lah. Kan? Okay. Boleh sama-sama. Okay? Uh, kita masuk 4.8 balik. Eh. Okay. 4.8. 4.8 apa ni? Latihan kendiri 4.8. Dia melibatkan soalan nombor satu. Kita tengok soalan nombor satu. Maklumat apa dia bagi bermula? Lima buah buku yang berbeza akan dibahagikan kepada tiga orang murid. Ada lima buku. Nak bagi kepada tiga orang murid. Okey. Dua orang murid akan mendapat dua buah buku. Manakala seorang murid akan mendapat sebuah buku. Berapakah bilangan cara untuk membahagikan semua buku itu? Dia kata apa? Dua orang murid akan dapat dua buah buku. Daripada tiga orang ni, ha, yang ni akan dapat dua, akan dapat dua, seorang ni akan dapat satu. Okay. Ha, dia tanya, berapakah bilangan cara untuk membahagikan semua buku itu? Okay, kita ada, mula-mula kita ada lima buku. Okay. Ha, kaedah sedang sedangnya saya buat, simple. Sebab kita tak kisah susunan macam mana pun. Kita ada tiga orang, susun tiga orang. Ini tiga orang. Nampak? Ha, dia macam pilato tapi dia bukan pilato Dia gabungan ha, Contoh ha? Ada 5 buku okay. Yang mula-mula ni Sekali Orang pertama ni Dia akan pilih 2 Betul tak? Jadi kat dia ada berapa buku sekarang ni Dia akan diberikan Nak ambil 5 buku ni Ambil 2 je ha, Dia pun ambil Buat muka seposen dia Ada 5 Aku ambil 2 ha, Dia tak pilih Dia main ambil je Mana-mana buku 2 Kan? Yang mamat kedua dia apa cerita? Yang mamat kedua ni tak boleh buat apalah sebab apa? Yang pertama dah ambil dua, tinggal kat dia lagi tiga. Nampak? Tinggal kat dia lagi tiga, dia hanya boleh pilih dua juga sebab dia orang kedua. Dia boleh pilih dua. Nampak? Tu jadi dia. Okay? Ha, sekarang yang last kali dia tak boleh buat apa dah. Kenapa? Berapa buku tinggal kat dia? Ada satu je buku tinggal tak? Satu je buku tinggal. Dia kena pilih satu je. Dah. Dapat jawapan semua. Macam tu. Ha, dia sama soalan dia. Soalan ni dia sama macam lebih kurang. Saya ada sembilan biji gula-gula. Okay. Saya ada sembilan biji gula-gula. Saya nak bagi kepada tiga orang. Okay. Contoh. Ha. Saya ada sembilan biji gula-gula. Saya nak bahagikan kepada tiga orang. Eh, lebih-lebih. Okay. Dan saya nak bagi dia sama rata. Ha, kalau pelajar tu, dia tengok dia tengok, ada sembilan biji gula-gula, nak bahagikan sama rata kepada tiga orang. Berapa cara kita boleh buat? Ada orang bahagi? Sembilan bahagi tiga? Tiga lah. Kan? Ha, tu kena ingat. Soalan tu sebenarnya adalah gabungan. Okay? Macam mana cara dia? Ada berapa gula-gula? Ada sembilan. Kita nak bahagi sama rata maksudnya setiap orang patut dapat tiga, tiga, tiga. Betul? Ha? Sembilan orang patut dapat tiga, tiga, tiga. Okey. Yang pertama memang dapat sembilan. Dia, dia akan pilih tiga biji je. Contoh macam kita bawa gula-gula dalam balang. Ha? Kita bagi. Nah ambil tiga. Ha, dia pun seluk ambil tiga. Ada tak disusun? Dia tak susun. Dia main seluk je. Seluk je tu namanya gabungan. <laughs> dia main seluk je. Kan? Ha? Mamat ni tinggal kat dia lagi Eh dua pula Tinggal lagi enam Enam dia akan pilih tiga Sampai yang last kali dia tak boleh buat apa dah Dia tiga biji tu dia ambil namanya, Okay ha, Cuba kamu tekan kalkulator kat soalan ni Tengok apa dapat Seribu Enam ratus lapan puluh Berapa enam ratus Seribu enam ratus lapan Seribu enam ratus lapan Puluh Betul ke? Cuba tengok. Betul cikgu betul betul. Betul kan? Eh? masih ha. tak percaya je. Bahaya ni. Kenapa? Asyik bahaya. tak percaya. Tak apalah. <laughs> Mengajuk tak nak tak apalah, kedekut bateri tak apa biarlah, tak kisahlah. lah, biarlah bateri tu habis sendiri. Tak payah tolong saya tekanlah macam tu. <laughs> Okey, ah ha, orang apa elect like, ha. <laughs> ah. Eh ni boleh faham tak ni kalau jumpa soalan gula-gula macam ni eh? Kan? Ha? Ah ha, ni cara dia. Ni sebenarnya susah nak, nak kalau tak pernah buat soalan ni, oh memang jam. Kamu kena sekurang-kurangnya pengalaman sekali jumpa macam ni, lagi sekali exam kamu akan senyum. Hei, tak ramai yang boleh jawab cakap. Nombor dua. No? Dalam satu peperiksaan, singgam negedaki menjawab dua soalan daripada tiga soalan. Di bahagian A. Uh, dia punya cerita dia. Okay, bahagian A ada berapa soalan semua? Ada tiga. Singgam kena pilih dua. Okey, saya lah. Dan empat soalan daripada enam soalan bahagian B. Bahagian B pula, dia kena ada soalan ada berapa semua? Ada enam, dia kena pilih empat. Okey, cari bilangan cara Singgam boleh menjawab soalan-soalan tersebut. Ceng, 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 ceng. Ha, siap. Ha, itu soalan gabungan. Boleh? Tengok. Berapa dapat? Banyak juga ni. Kamu check jawapan belakang eh. Tengok. Saya pun tak tak tahu kadang-kadang saya ada benda terlupa. Ha, tengok. 45. 40, saya... Ha? 45. 45. Betul tak jawapan? Betul. Betul tak? Eh? Ha tengok. Semua saya bagi cara ni berdasarkan pengalaman eh. Okey. Nombor 3. Ah ha, macam mana nombor 3? Cuba tengok soalan. Terdapat lima orang graduan lelaki dan enam orang graduan wanita yang menghadiri sesi temuduga di sebuah syarikat. Pus, ini sonoh eh. Kira sebab ini melibatkan uh, apa orang panggil? Uh, kehidupan harian. Benda yang berlaku pada apa? Se kita sehari-hari. Lelaki ada lima. Wanita ada uh, enam. Eh, kenapa wanita lebih? Kita ada ni. Syarikat cari bilangan cara bagi majikan memilih tujuh orang pekerja jika A. Ah, A. Ingat dia nak berapa orang, orang? Dia nak tujuh ya. Mesti ada tak dapat. Semua graduan lelaki dan dua wanita mendapat pekerjaan. Ah, uh, maksudnya lelaki ada lima, Lima-lima terpilih. Nampak? Tapi sebab dia nak tujuh orang, dapatlah wanita juga dua orang. Kenapa dua orang? Sebab dah ambil lima tadi. Tinggal lagi. Enam orang wanita hanya akan dipilih dua orang. Siap. Macam tu. Boleh faham? Boleh. Okey. Ha, berapa dapat Sapuan? Eh, uh, apa Isra Sapuan? 15. 15. 15. Oh, okay, 15 cara. Maksudnya siapa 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 tak tahu kan? Ah, ha, B ni panjang cerita dia. Nak pendekkan pun tak boleh. Panjang cerita dia. Sekurang-kurangnya 5 orang graduan wanita mendapat pekerjaan. Apa maksud sekurang-kurangnya 5? Ah, uh, dia minimum 5 ataupun Ah, ha, betul. Lima. Paling sikit 5 betul tak? Wow. Kan? Jadi, Jadi kita berapa ada berapa kes? 2. Kalau 5 perempuan Ha, kalau lima perempuan, kes pertama kita, kalau lima perempuan, lelaki hanya dua. Atau kalau enam perempuan, lelaki kena ada hanya seorang. Macam tu. Okay. Boleh tak uh, apa perempuan kita ambil tujuh orang semua? Tak. Tak tak boleh kenapa ada sebab 6 ada 6 je betul tak ha ada 6 je tak boleh ini jelah kes kita ha dah dapat kes ni kita buat dua kes ni kita kena masukkan nilai asal ke laki apa orang 5c2 jumpa dengan perempuan 6c5 jawapan akan dapat macam tu yang kes kedua 5c1 jumpa dengan 6c6 akan dapat jawapan Dua-dua ni kes berbeza kena tambah different cases kena tambah. Okay. Ha, dapatlah jawapan kita untuk 4.8 point 8. Eh macam sedang eh. Lah. Senang eh. Kan? Senang kan? Nanti kita tengok soalan exam. <laughs> okay. Saya tengok uh, banyak sekarang ni kalau aku tengok tengah kecoh pasal apa? Pemarkahan betul tak? Pemarkahan SPM. Betul. Tengah kecoh. Orang kata apa? Grade apa? Redah lah kan? Tapi dia door. tak tahu soalan makin susah. Tak. Bukan susah. Dah memang macam tu. Daripada dulu lagi. Daripada dulu. Daripada zaman saya macam tu. Nampak? Memang macam tu. Markah memang macam tu pun. SM, SPM. Lebih kurang. Zaman saya. Semua zaman ada zaman-zaman tertentu. Macam contoh zaman saya tu. Uh, siapa dapat agama A, dahsyat. Sebab uh, markah pada ketiga tu. Saya lepas 2-3 tahun baru dapat rekod. Oh, boleh tengok. Zaman dulu tak ada Facebook kita dapat kertas bagi cikgu. Cikgu tu juga tengok markah A A1 dulu a satu. Agama apa? 91. lah Kan? Apa tu zaman kurang pula zaman tu lepas kalau kita tengok. Bagi saya adil tau. Kan? Waktu kalau pun benda tu kalau tu orang kata tipu ke reka ke tak kisahlah Saya tak peduli pun sebenarnya. Kan? Yang penting apa? Bukan senang nak belajar time Covid, betul tak? Kan? Betul. Ah, ha, saya rasa budak tu jawab exam dah cukup syukurlah. Dia jawab exam dah cukup syukur Dia tidak ada tak pergi exam Sebab tak sekolah, tak belajar langsung Ada yang PDPR Belajar online, kat kampung-kampung PDPR Apa online aku mana ada, TV pun tak ada kat rumah, macam mana kan? Jadi dia pergi exam tu Berdasarkan buku, dia study Lebih kurang apa yang dia patut Dia pergi je jawab exam, nasib dia kan? Dapat result ok, patut dia syukur Dapat, bila result macam tu Katakan markah pun saya tengok markah ni tak adalah teruk sangat. Bukan senang nak dapat admit 80 ke atas. Betul tak? <laughs> Maka 80 ke atas admit. Baru dikira A+. Plus. Eh jangan main-main. Kan? Matematik, matematik. Kan? Uh, untuk admit 70 ke? Ah uh, 70 pun menangis. Nak dapat lulus kat sekolah 40 pun dah menangis. Okay? Mungkin ada setengah orang tu lah. Dia mungkin sekarang ni dia duduk kat rumah. Uh, PKP penuh. Tak tahu nak buat apa hari-hari main Facebook je, lepas tu dia tengok dia tu. Lepas tu marah. <laughs> oh, marah. Oh, kenapa macam ni? Tak adil pun semua. Ha, dia tak tahu zaman dia dulu berapa markah. Dia tak tahu. Okay. Ha, tak payah cerita nanti saya kena saman. Nombor dua. Oh, nanti saya, tapi saya tak edit record saya. Tak apalah. Lantak orang nak dengar-dengar. <laughs> Ini pendapat. Okay. Nombor satu. Kita masuk latihan formative part point dua dah. Dengan menggunakan rumus ha ni kau nak sangat rumus nak ambil kau. <laughs> menggunakan rumus. okay? NCR sama dengan n prime over n minus r prime r prime ha, tunjukkan NCR sama dengan n n tolak r. Oh, silap <laughs> tu cerita. Dia suruh buktikan itu soalan dia kan? Ha satu kerja kena ganti. Okey? Ha yang ni bukan senang soalan dia. Nampak aja simple sebenarnya. Okey. NCR apa? Ini NCR lah. Okey, apa maksud ni? N N tolak R apa maksud dia? N tolak R maksudnya apa? Kat tempat R kita ni, kita kena gantikan dengan N tolak R. Yang ini. Okey, saya akan buat dia satu je eh. Okey, buat N, N N C N tolak R Kan? Ha, maksudnya nak supaya tak confuse, tak pening kepala, tengok betul dia akan jadi apa? N prime ke atas per dengan bawah ni apa? N tolak N tolak R. Kan? Ha, N tolak N tolak R Faktorial R kita adalah N tolak R okay? Ha, yang ni tak ada masalah Yang ni kita boleh expand dan kamu akan dapat yang ini tinggal R je. Tinggal R saja. Betul? Cuba tengok. Kan? Jadi kita dapat N prime. Ini akan dapat R. Betul? Yang ini N tolak R. Nampak? Dapat sama balik. Cuma benda ni susun terbalik. Itu je. Jadi kamu kena hafal formula ni. Kan? N cr sama dengan N C N tolak R. Yang ni penting. Hari ada pelajar tanya saya apa soalan. Saya tak ingat ah. Dahsyat juga soalan tu. Kan? Eh? Cikgu, saya ada soalan. Apa? Macam mana orang terfikir nak buat benda ni? Eh, ini bukan orang terfikir tau. <laughs> Nanti saya ada satu komik, <laughs> ada satu komik tau, komik. Kan? Eh? Komik pula eh? Saya suka baca komik tu. Walaupun mangga, mangga. Kau tahu mangga? Bukan buah mangga, mangga. Tahu, tahu, Ha. <laughs> Dia ada satu cerita mangga ni yang buat ni yang tulis mangga ni, zaman covid tu dia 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 tu dia orang Korea kan dia student dekat satu universiti ambil bidang matematik tu dia sangat sangat pandai lah tapi bila covid dia tak tahu apa dah kat rumah kan dia lukis komik cerita pasal matematik kelakar gila apa dia cerita pasal matematik saya baca saya baca episod 100 saya baca udah oh, syat dia ni kan ganas dia cerita macam mana zaman tu katakan ada satu masalah orang akan fikir siapa -apa, apa matematik ni akan fikir untuk menyelesaikan masalah tersebut satu satu lagi memudahkan penyelesaian nak selesai satu seorang dah dapat jalan penyelesaian dia punya jalan kerja penuh tu buat pun penuh datang seorang lagi dia kerja dia apa dia mudahkan ah ha, dia mudahkan ah ha, dia orang akan kejar benda tu kan jadi zaman kita sekarang ni kita dah jumpa benda ni Kerja kita, nak belajar macam mana? Cara nak gunakan. Nampak? Sama juga dengan komputer. Sama dengan komputer. Zaman dulu, belum ada Word, belum ada Facebook, belum ada semua. Apa yang diorang buat? Diorang tengah fikir nak buat benda tu untuk memudahkan kerja kita setiap hari. Nak buat satu sistem. Dengan kekangan-kekangan yang banyak gila kekangan masa tu. Nak buat sistem. Nampak? Zaman sekarang, kita disuruh belajar menggunakan sistem je gunakan sistem ha, tapi ada 2-3 orang daripada uh, kita akan cuba untuk membaiki, menambah baik sistem yang sedia ada orang tu yang kita namakan sebagai master yang menambah baik benda yang sedia ada orang yang mencipta benda yang belum ada dia dapatkan benda baru yang belum orang lain jumpa, dia jumpa dia akan dapat PhD nampak? Ha. Yang pergi ambil degree, belajar menggunakan benda yang dah ada. Kan? Budak SPM, belajar benda tu ada. belajar <laughs> benda tu ada, wujud. Formula ni wujud. Nampak? Belajar guna sikit-sikit ganti-ganti je, itu je. Ha. Masuk zam, uh, seterusnya, kamu akan belajar lebih banyak formula macam mana nak gunakan dia. Sambung master, kamu kena tambah baik. Ha, itu guna dia. Ha, itu kuda-kuda ada kenapa ada orang pergi belajar lagi pergi belajar lagi semua tu guna benda tu. Okey itu lebih kuranglah saya tak tahulah kamu faham apa saya cakap ah faham tak lah saya cakap apa. Boleh kan? Okey. Faham, faham. <laughs> Okey susah cerita dia kan. Jadi kamu tahu saya sekarang tengah tengok lepas saya tengok tu saya buka internet saya tengok dua tiga kali apakah masalah uh, matematik yang orang belum selesai tau. Ada tak zaman sekarang ni matematik yang belum selesai? ada punya benda simple je. Ha, ya itu apa? Ya. Apa benda yang belum selesai tu? Ha, itu saya cakap eh. Kan? Yang saya tengok salah satu problem dia adalah menentukan nombor perdana. Betul bodoh je. Menentukan nombor perdana tau. Nombor perdana dia boleh buat formula tau untuk dapatkan nombor perdana tu. Dia boleh buat formula. Kita berapa banyak yang kau tahu nombor perdana. Kan? Berapa je? Dia orang boleh ah ha, dia orang boleh tentukan nombor perdana sampai berbilion-bilion. Nombor bilion-bilion bilion-bilion tu boleh ada nombor perdana tau. Nampak? Hebat tak? Dia buat satu formula. Tapi benda tu tak selesai sebab benda tu ada tak selesai lah formula tu. Dia panggil apa, saya pun tak tahu nama teori dia. Saya je tengok macam cerita eh uh, seorang-seorang nak try kan. Tak yalah mengarut. <laughs> Takde kerja kena buat formula gila-gila tu. Okey. Eh, kita masuk nombor 2 eh. Alamak, dah azan eh. Lah. Kita stop kejap eh. Okey, kita stop kejap. Eh, masalahnya saya stop ni saya kena kamu stop. Nanti habis azan kita sambung balik eh. Sebab saya punya laptop saya dah blue. So ni saya cakap ni, saya cakap dengan saya nampak reflection daripada saya laptop. Ha, uh, saya tunjuk kamu. <laughs> Okey, kejap. Memang macam itu dia. Hari macam ni. Nah, cuba tengok. Cuba tengok apa dekat laptop saya tu. Gelap. Yang saya nampak apa? Reflection saya. Dengan anggapan reflection tu saya tu dah yang kamu nampak. <laughs> laptop saya dah padam. Tu tak boleh buat apa dah. Tak boleh apa? Touch screen tak boleh buat apa? Ha, huh, nothing kan tapi dia dia sedang kamera sedang jalan tau dia jalan zoom saya pun jalan kamu nampak kan saya buat tak nampak ha nampak. saya tak nampak apa jadi <laughs> <laughs> jadi kita stop kejap 5 minit kan beri uh, laluan kepada azan nanti kita sambung sebab saya kena restart laptop saya Okay